BMW X5G05 nak pasang carbon fiber kit. Inilah kunci dia guys. So kita dalam X5G05 baru. Jom tengok video sampai habis. Akan explain dan buat review tentang BMW X5G05 yang kita orang dah pasang kit carbon fiber dekat kereta customer ni. Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. Okay guys, dekat belakang wall sekarang ni, kita nak cerita. Kita baru siapkan, kita ada satu kereta BMW X5G05 guys, model G05. Siapa yang kita dah buat dengan kereta customer ni, kita orang dah pasang performance kit carbon fiber. So apa tu performance kit carbon fiber? Kita dah pasang front lip carbon fiber, side skirt carbon fiber, rear diffuser carbon fiber. Dia punya set lah, lepas tu front grill, gloss black double film kita dah pasang dengan spoiler. So korang tengok, dah tahu semua sesi dia, tengok video dia sampai habis guys. So apa yang kita dah pasang, semestinya front grill guys. So front grill korang tengok, kalau korang tengok yang original punya, so dia punya trim gini warna chrome. Chrome. So far memang banyak customer yang convert kepada double fin, gloss black lah. Gloss black front grill. So front grill ni dia main kepada yang penting front grill. Lepas tu sat dia bekan bawah. Tu dia. Front lip carbon fiber guys. Front lip carbon fiber cun-cun fitment, pasang dekat front bumper X-Sport G05. So tengok. Memang sangat handsome, memang nampak garang. Tengok sebelum mana-mana sudut, memang akan garang guys kereta korang kalau pasang kit ni. So next, turun ni dekat bahagian tepi guys. Bahagian tepi, so ni dah dia side skirt. Korang jangan terkejut, korang tengok side skirt dia, dia tak sampai habis. G05 punya side skirt dia tak sampai habis. Boleh kata, orang kata suku lah. Suku lagi nak sampai habis. So dia macam ni lah, daripada hujung sana ke hujung sana, side skirt lip carbon fiber dia. Lagi dekat sikit. So ni dia, carbon fiber pun comel, comel cun-cun. So next kat bahagian belakang, so tu kita tengok bahagian belakang. Belakang ni mainkan peranan. Tapi kita dah pasang, gloss black, gloss black upper spoiler. So ni dia spoiler gloss black, warna hitam lah, sesuai dengan colour body kat semua kereta pun warna hitam. So ni roof spoiler, so ni spoiler biasa, ni boot spoiler lah. So tengah ni, kalau boleh tengok, pressure tengah ni aku ada spoiler. So G05 kita memang ada dua spoiler, satu roof on the top, satu dekat tengah-tengah dia. Ni dia, kat sini. So guys, next semestinya dekat bawah lah, dekat exhaust tu kan, kita dah pasang rear diffuser carbon fiber. So ni dia, kami dah pasang. So tengok fitting memang terbaik guys. Korang boleh tengok fitting dia, fitting pemasangan kami kat City Motorsport boleh dikatakan sangat-sangat profesional guys. Profesional. Tengok, terbaik lah. Kalau kita tengok dekat pelbagai sudut pun, memang nampak garang. Garang gila G05 S5 baru ni. Tu dia, tu dia, tu dia.